¿Me apaga? Televisar. Right. Televisar. Eliminate all hostiles. So, 2 minutes. If you say Let's so. Go. Go. Siang dah tembak? Sudah ada ni. Sudah mi apa? Top down ke down up? Top down lah. Roger that. Sekejap eh. Kau nak masuk. Okay, aku belakang kau atas. Eh, tak sekejap eh. Lama, kau nak masuk ke tempat sekarang. Yalah. Ada lah, ada lah. Baik. I got you fall. Whoa, whoa, whoa! Last one, don't let me land yet. Yeah, bunuh dia. Eh, saya bunuh aku pula. Tembak aku. Oh, sorry. Dia meletup kat tangga lah. Aku dah mati je. Alah, pak. Kedua dia. Kedua kanan lah. Di belakang lah. Alamak. Lambat naif lah sian. Mati. Kau kena naif. Tangan-tangan. Okey, dah lama tak main loh. Tak siap. Wow, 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 wow. Dah, aku dapat, aku dapat, aku dapat. Oh, gua. Lightle down. Reloading. Reload. Flash out. Cute sir, Wendy. Ada apa? Ayah. Jadi orang. Fu. Hello. Apa sih hello? Fu Wendy, dah macam expendable tu Wendy. Lagi lima. Iyo betul. Embo semua orang. Ni aku rasa kalau kita main mati tiga apa saya kata. Basement lah, tak ada basement. Oh. Lagi lima kan? Reloading! Weapon invisible, eh? Weapon tu tak dengar ni. Huh?